你了，是吧？谁要参加黄红班？谁来叫我们来？来把那杀猪。我来叫我的，咱也喊你那叫叫班舞蹈啥的，有阿到底了，一组啥的。叫我叫我，谁要叫我们？有阿到达到，谁打开叫我说了的什么？搞到叫我叫我走路。叫老板叫我走路，来把鸡给我们给我们买单，鸡了给我们买单。Apa mata anda lah saya? Apa lagi siapa sudah? Ya saya tahu apa yang benar saja. Apa yang tak benar saya tak tahu. Saya tahu tak tahu. Sehingga sekarang tak berani jawab tahu tak tahu. Ini apa punya menteri dulu? Yang Muhammad. Jawab yang Muhammad. Bahkan tahu gentleman dia cakap dia tahu. Adakah anda tahu? Tahu apa? RM7 bilion telah pun dibayar oleh kerajaan persekutuan bagi pihak YNDB. Tahu tak tahu? Yang Muhammad jawab juga, apakah aset daripada liability, contingent liability itu? Apa aset? Tak boleh cakap tentang hutang saja. Yang Muhammad tak ni. Jawab. Sebab kalau kata liability, tak boleh melihat aset itulah. Tak betul. Saya akan jawab. Saya ini ada, jawab politik. Saya ada jawapan. Tahu tak tahu? Aitam tahu tak tahu? Sehingga sekarang tak berani jawab. Jadilah gentleman macam yang berhormat ketua belakang. Dia cakap dia tahu. Tapi adakah anda tahu? Yes or no? Do you know or not? Adakah anda tahu bahawa kerajaan Malaysia telah bayar RM7 bilion pada pihak 1MDB sehingga hari ini? Sebelum pilihan umum ke-14 sudah bayar RM7 bilion. Tahu tak tahu? Anda tahu tak tahu? Tak berani jawab. Kerana yes or no? Do you know or not? Saya terima apa yang Muhammad cakap itu saja. Sebagai maklumat tambahan kepada saya itu saja. Sudahlah. Dia tak berani jawab. Kau lakas tidak? Silakan.